status terkini jangkitan COVID-19 di Malaysia sehingga 4 Mac 2021 jam 12 tengah hari. Kes sembuh pada hari ini adalah 2,922 kes. Jumlah kes kumulatif ialah 283,629 kes bersamaan dengan 92.1%. Kes baru yang dikesan ialah 2,063 kes dan jumlah kes kumulatif adalah 307,943 kes. Kes import yang dikesan pada hari ini ialah 9 kes, iaitu 2 warga negara dan 7 bukan warga negara. Manakala kes tempatan yang dikesan ialah 2,054 kes, iaitu 1,419 kes warga negara, iaitu bersamaan dengan 69.1%, dan 635 bukan warga negara bersamaan dengan 30.9%. Kes aktif dengan keboleh jangkitan pada hari ini ialah 23,161 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi adalah 193 kes, manakala kes memerlukan bantuan pernafasan adalah 99 kes. Dan kes kematian pada hari ini adalah 5 kes melibatkan kesemuanya warga negara. Jumlah kumulatif kes kematian adalah 1,153 kes bersamaan dengan 0.38%. Negeri Selangor melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 630 kes, iaitu bersamaan dengan 30.5%. Daripada jumlah ini, sebanyak 526 kes iaitu 83.5% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Sarawak sebanyak 361 kes bersamaan dengan 17.5% dan negeri Pulau Pinang sebanyak 337 kes bersamaan dengan 16.3%. Sebanyak 99 kes iaitu 4.8% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di penjara dan depoh tahanan imigresen, yang membabitkan kluster tembok Tapah 57 kes, kluster tembok Pengkalan Cepa 19 kes, kluster tembok Mempaga 5 kes, kluster penjara Jalan Harapan 5 kes, kluster tembok Bendera 5 kes, kluster tembok Bukit Besi 3 kes, kluster penjara Seberang Perai 2 kes, kluster depo tahanan imigresen Sepang 2 kes dan kluster Teluk Mas 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 3 kes di negeri Selangor dan masing-masing 1 kes di wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur dan Pahang. Kesemua kes membabitkan warga negara. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.